Jangan lima elok-elok jangan lemah sangat. Oh, oh, oh dah boleh boleh. Report je bang. Report je. Kita orang lemah. Lemahnya. Lemah. Bang jangan koyak bang. Game je pun bang. Tak bukan koyak. Jangan lima elok-elok. Yalah jangan koyak game pun. Dah lemah-lemah lah. Tak. Koyak tu. Okey abang, sorry abang kalau kita lemah. Lemah. Okey abang, sorry ya. Layar TDM, layar TDM. Report lu. Ah, report lu. TDM lu, lay. Report lu. Jangan sampai fighter. Jangan lupa report. Itu lemah. Tanda lemah. Kan, rugi kan tak mati awal kan. Aku dengar tu. Sian eh, risau. Eh, taklah bang. Bang, main macam ni bang. Ah, macam mana? Main healing bang, main healing. Ah, boleh ke? Lawan healing lah. Main healing sampai zone habis bang, main healing. Ah, boleh lah. Ah. Main healing. Diorang suruh healing geng. Okay, oh. Main healing ah. Main joget lu, buat konten kan. Marah abang tu tadi. Allah. Okay, so macam mana ni? Mana yang seorang tu Lulu tu? Abang follow dulu ni bang. Main healing lah bang, main healing. Ha, boleh lah. Main healing sampai habis zone. Ada pen killer kau lagi ke Ben? Kasih sama rata, ha? Kasih sama rata. Ada pen killer sama orang? Ya dah. Dia orang tanya, ada pen killer lebih tak? Habis tu. Kosong. Diorang pun habis. Ha ni zone dah nak masuk ni. Diorang kata diorang punya dah pakai tadi. Oh. Habis abang. Saya punya kawan nombor satu ni dia tak boleh boosting dah. Nyawa dia sekerat je ni. Ha, back pun dia ada. Back pun dia ada, helmet pun. Kita tengoklah macam mana dia punya zone ni. Allah, lambat lah zone ni. Memang zone dah nak pergi ni. Nama apa? Apa DC Gaming? Telanjang bos. Okay, DC Gaming. Oh, begin apa dulu? Oh, ni tinggal... baru basic. Okay. Kenangan. Ini kenangan siap mau kena report lagi ya. Bukan jadi apa pun kan. Itu lah. Koyak abang tu tadi. Koyak tu. Report lah bukan jadi apa pun. Dia ingat. Tak, mungkin dia nak kejar title kot. Dia ingat dia anak Tencent ke? Itulah itu. Anak Tencent tadi tu. Anak Tencent bos, anak Muntun. Serius lah anak Muntun. Anak Muntun. Okay bang. So sekarang guys, ini penentuan dia guys. Kita tengok sama sama ada team up daripada musuh akan kecundang. Ah, apa dia bang? Saya jadi caster boleh? Saya jadi caster. Ah, boleh bang. Okay, abang jadi caster. Okay, 1, 2, 3. Okay, dari sini nampaknya squad Nunu apa dia try untuk team up dengan Baby Chicken. Team Baby Chicken yang tinggal lagi 2 orang tadi nampaknya nyawa mereka terhelmet lah. Tapi sebentar tadi mereka baru kalahkan SM Aziz yang menganggotai team satu. Nampaknya mereka dah jadi satu team. Dan sebentar tadi ada koyak eh. Ada ni. Koyak tadi. Siap ada nak bagi report dekat tension lah. Inilah kehidupan ni guys. Okay, tapi itu tak menjadi masalah pada diorang. Sebab diorang ni jenis. Main game bukan main. Masih live kah? Masih live lagi? Eh lambat pula zone ni. Penat jadi caster ni. Sikit lagi ni. Boleh ni bang. Abang caster je bang. Pernah yang mati tu mau report kah? Ya geng, dia mau report tadi geng. Oh, ni kenangan ni. Team up. Oh, ni dia daripada pihak team 1 telah menjatuhkan beberapa kenangan sebelum zone terakhir ya guys. Salam rindu. Nyanyi bang. Bang satu kali bang. Suara kenangan bang kita report jangan tak report. Iya, itulah itu haki. Aduh. Abang tengah
abang tengah stream eh bang? Ah, tengah stream ni tapi sekejap lagi nak end stream lah. Dah cukup target lah. Allah, stream kecil-kecil je pun. Sabar dekat mana bang? KK. Oh, ini konten kan ni bang? Ni nasib baik ke abang bagi tahu ni. Timap dengar ni kalau tak. Nanti suara saya sudah. Berjalan sudah jalan. Bila dia orang tahu bang, abang buat konten ni. Apa dia? Nanti dia orang santau suara saya. Eh, tak lah. Dia check up. Ini sekejap lagi. Allah lah. Oi nak geng, alo geng. Okey, jadi bintang. Okey. Bintang. Okey, bintang. Kenangan. Jalan. So kita tengok. Dia orang cuba untuk main. Bercium mama sama ada tangan. Okey, dah 3 2 1 dan 2 3. Okey. Okey. Dan kita tengok. Siapa dulu mati? Mailing. Seorang Nunu di situ dan baby chicken. Ini penting sekali di situ ya bang. Aduh, siapa? Good di situ. Good game bang. Okay, good game. Okay, selamat bang. Selamat. Alright. Assalamualaikum. Ah, kan dah chicken.